adakah keadaannya kita perlu sama? Anjing terkena hidung, jilat, bulu kering, basah. Babi khinzir termakan, tersentuh. Sama ini panjang ni. Ini satu lagi silap-silap saya kena label jadi ustaz anjing kacau. Hati ustaz anjing aja malam, ustaz anjing. Hati ustaz anjing aja malam, ustaz anjing. Sama ini panjang. Ini satu lagi silap-silap saya kena label jadi ustaz anjing kacau. Tak faham. Makhilah masalah ailio, masalah jilatan. Tak, Imam Maliki kata bukan najis, tapi wajib basuh. Dah basuh apa? Bukan kerana najis. Ta'am budiyung, mata-mata ta'ak pada perintah Nabi. Kerana Nabi kata, إِلَا وَلَغَ الْقَلْبُ فِي إِنَاءِ أَحَدِكُمْ فَغْسِلُهُ سَبْعَ مَرَّاتٍ. Bila anjing menjilat di dalam air, dalam berdi kamu. Satu ayat kata, فَأْرِيكُ, ndaklah kamu cuah semua air. Dan baldi itu basuh 7 kali. أُولَهُ نَبِي تُرَبْ أَوْ كَمَا قَالَ. Salah satu basuhannya atau yang pertama, air bercampur dengan tanah. Bukan suruh beli anjing, bodoh. Faham? Masalah mulut dia. Neh? Ha. 3 lagi mazhab pernah memberi pandangan najis. 3 lagi kata bukan najis. Ta'am budim. Mata-mata ta'at perintah. Cuma ini adalah pandangan ulama' yang direstui. Ya. Selesai lama dah. Tubik buat baru ni, beli anjing dalam rumah pula. Nabi khabar dah. Hadis riwayat Bukhari, riwayat Muslim. Dan 6 lagi ulama' hadis. Satu hari kurang pahala kalau nak jenis bela di rumah ni. Kalau nak bela boleh anjing buruan. Khabar dah tadi kan, anjing buruan, anjing zarak, anjing jaga tanaman, buh kebun, buh bukit. Anjing ghanam, kalba ghanami, anjing untuk bela kambing. Kambing orang Arab ni 400 ekor, 500 ekor. Nak suruh balik semula kapung guna anjing 2 ekor kepung ke atas. Kalau nak naik khabar gluli batin untuk tuan rumah, jatuh dalam tu. Tak, maka guna anjing. Pandai anjing ni. Maka anjing tu tak apa bela. Bukan bela di rumah, buka lain. Ni hak mari tu biar baru pula, bela di rumah. Molek-molek ada. Lepas tu nyalok, wah nyalok. Deh, puak-puak ni ditolak kias. Dia tak boleh kias, nak Quran je. Kalau kata tak boleh kias, tak boleh pakai pandangan ulama', kita panggil golongan ni, panggil ngetuk guru dia sekali, kita nak jamu. Kita belanja dah apa? Benda tu nak gula lemak babi. Pas apa kata gitu? Kerana dalam Quran kata daging babi saja haram. Innama harrama alaikumul maitata waddama walahmal khinzir. Hanya diharamkan kamu bangkai darah dan daging babi. Dalam mak ada sebut tak? Dalam ayat tak ada sebut. Nak kita belanja. Makan kari lemak babi, tulang babi, lendir babi, orak babi, perut babi. Dalil boleh makan? Mana ada sebut dalam Quran? Quran kata daging. Muntalak kata ulama' boleh makan lemak babi. Dah lemak haram ke mana? Ulama' fatwa. Dah muntalak ulama' makan lemak babi. Ni kata. Ni masalah. Masalah ni lama dah. 15 tahun, 20 tahun dah. Akhir, erik-erik kau. Dengan keadaannya dia benda ni berasal daripada perbincangan hadis Nabi tu yang idza walaghal kalbu fi ahadikum mulu, jilatan anjing dalam bekas. Bagaimana ahli ilmu berbincang, bagaimana al-Imam An-Nawawi ulas dalam majmu'. Pertama sekali isu nak kiaskan babi tu dengan anjing boleh ke tak boleh. Nak kiaskan bila anjing tu kena samak, babi pun kena samak. Pasal apa babi kena samak? Sebab khinzir satu-satunya haiwan yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di dalam al-Quran haram makan dia. Menunjukkan dia haiwan yang jijik, keji. Jadi sesuai lah ilah punca dia ni sama juga pasal dia jijik, keji. Sama seperti anjing. Dua ekor haiwan ni yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan yang khinzir yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan secara jelas di dalam Al-Quran tadi. Okey. Jadi itu kiasannya. Sebab tu kata Imam Nawawi min haitsu dalil, dari sudut kekuatan dalil, khinzir tak boleh disamakan dengan anjing. Khinzir, sentuh dia ataupun dipegang dia, perlu sama ke tidak? Tidak perlu sama. Itu penjelasan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Walaupun boleh menyelisihi mazhab beliau, boleh menyelisihi mazhab Syafi'i dalam isu dan hal yang seperti ini. Tapi benda ni dia jadi isu sentimen dah. Dia jadi isu orang kita, tak mana boleh, mana boleh tak sama, mana boleh tak sama. Dia jadi isu tu dah. Dia jadi macam satu budaya, dia jadi geli daripada kecil, dia jadi geli geleman. Jadi dia, tak boleh kena sama.
Ini sebenarnya dia berbeza hukumnya. Yang dibicarakan secara khusus adalah jilatan anjing. Cuma dalam jilatan anjing ada perbahasan panjang. Ceritanya Syekh Abdul Rahman Ali Bassam pun menjelaskan tentang isu jilatan anjing ini berdasarkan pandangan-pandangan fuqaha-fuqaha. Al-Imam An-Nawawi secara panjang pun membawa benda ni, di mana Al-Imam An-Nawawi dia lebih cenderung kepada pendapat jumhur ulama, jumhur ahli ilmu, iaitu daripada mazhab Syafi'i, begitu juga mazhab Hanbali. Dalam isu yang jilatan anjing ni, dia kata bukan hanya jilatan. Pasal apa dia sebut jilatan? Kerana jilatan tu merupakan satu kebiasaan. Anjing ni dia suka menjilat. Jadi bila disebut jilatan, sebab anjing dia jilat bulu dia, dia jilat sana, dia jilat sini, dia jilat sini. Itu sebab tu disebut bulu jilatan. Maka sebab tu sentuh anjing dalam keadaan yang basah, bila basah tu baru dia ada kesan. Kalau dia ada kesan bau, dia ada kesan warna, dia ada kesan rasa. Tapi kalau kering, dia tak ada kesan. Jadi sebab tu basah tu yang dijadikan sebagai satu poin titik yang menyatakan bahawasanya perlu disama. Itu pandangan Imam Nawawi dan jumhur ahli ilmu. Adapun pandangan dalam mazhab Maliki, mereka melihat, dan juga sebahagian ulama dalam mazhab Hanbali, mereka melihat bahawasanya anjing yang masalah yang Nabi sebut bulu jilatannya. Pasal apa? Sebab Nabi ni, mereka menjelaskan, Nabi sebut dalam hadis, "Uti tu bijawmi'il kalim." Aku diberikan jawmi'il kalim. Perkataan yang ringkas, makna dia luas. Mengapa Nabi dia sebut jilatan? Pasal apa Nabi tak sebut sentuh anjing kena sama apa? Kan senang. Pasal apa Nabi sebut pula jilatan dalam bekas? Ini perbahasan panjang ahli ilmu. Al-Imam An-Nawawi juga membawa benda ni. Guru saya Syekh Abu Tariq Ihsan Al-Utaibi, dia karang satu buku tentang sebutan anjing, perkataan anjing di dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah. Berapa kali Allah sebut anjing dan Nabi sebut anjing, dan apa yang dimaksudkan dengan anjing? Anjing ni dalam hadis tak masuk apa? Anjing ni dalam hadith, dia cerita semua, dan antara perbahasan yang dibawa perbahasannya. Jadi dia kata yang disebut jelas anjing jilat bekas. Maka bukan dengan bekas, bukan dengan bulu dia, bukan dengan ni. Maka mereka lebih fokus seperti mazhab Zahiri, lebih fokus kepada jilatan tu. Jilatan tu yang perlu di sama. Sebab apa? Mereka berdalilkan hadis Nabi SAW tentang memburu. Kan bila burung ditembak, burung jatuh, kita lepaskan, anjing pergi tangkap buruan tersebut. Bila dibawa buruan tersebut, burung tersebut, kepada si pemburu, Nabi suruh sama ke tak? Nabi tak suruh sama. Nabi tak pernah suruh sama. Kita boleh turun sebelah, boleh turun makan. Kecuali sekiranya berlaku perebutan antara anjing dan pemburu. Anjing dia kata kuno. Bila anjing itu berebut, maka kita kena lepaskan kepada anjing. Kita tak boleh makan dia. Jadi ini mereka menggunakan dalil. Ini dalil yang sangat kuat, yang menunjukkan bahawasanya jilatan anjing kepada bekas itu yang diberikan fokus, yang diberikan keutamaan kepada sesuatu yang nak kita guna. Jadi tak ada satu apa ni, orang kata apa, sebenarnya benda-benda yang seperti ini dia lebih kepada sensitiviti dia. Dia kalau faham dengan ilmu, dia jadi no problem. Kita mesti kita ajak kecil-kecil benci anjing, nampak anjing bagi batu. Itu kita ajak daripada kecil. Itu problem dia. Sebenarnya Islam tak pernah ajak lagu tu pun. Islam tak pernah ajak lagu tu pun. Sama seperti Islam tak pernah ajak juga kita piduk ni dengan anjing, piduk dengan anjing, bagi duk cium dia, kono, ambil gambar tu. Dah. Anjing ni nak bela untuk tujuan tertentu saja. Dua tujuan yang dijelaskan di dalam Al-Quran, di dalam hadis Nabi SAW. Satu tujuan untuk nak jaga kawasan, jaga kawasan kita. Satu tujuan untuk membunuh. Nak jaga kawasan ni, nak jaga ternakan kita, nak jaga rumah kau, boleh jaga ni, tidak ada masalah. Nak bagi makan dia apa pun tidak ada masalah. Jadi cumanya kita dilarang kata nak jadikan dia sebagai satu hiasan, hewan teman kita, pet kita tak boleh. Itu sahaja, tidak sekali lagi. Dia setakat dua tu saja. Jadi saya kira cukuplah gambaran umum apa yang ingin saya sampaikan tentang ni. Jadi